tempat ni masa saya umur 20-an dulu, dia saya menjaga di sana. Rosestoran. Perempuan. Masa umur 21. Okay. Ni pekan tempat berdekatan dengan kampung saya lahir, tempat lahir saya nah. Ni bandar Alostar. Kedah. Ni saya duduk ni di Pekan Rabu, puan. Saya mai beli baju cucu. Okey, puan. Tengok keadaan tempat. Saya bekerja dulu. Okay, nak gunung jerai. Gunung jerai Kedah.